Kita tengok kan baru-baru ni kan, yang Mak Berhormat Perdana Menteri kata dia takkan potong subsidi petrol kan. Boleh percaya ke ni? Sebab masa diesel dulu pun cakap benda sama juga, tapi tetap naik, tetap potong. Macam inilah, saya pun agak-agak terkejut juga bila tiba-tiba tanpa tentu arah. You see, politik is the game of deceiving. Dalam bahasa Melayu ni, politik adalah satu permainan pembohongan. Siapa yang kena tipu, dia akan kena. Macam UMNO dah banyak kali kena tipu. Sign, Mahidin jadi Perdana Menteri, kena tipu. Pujuk punya Pujuk, Sabri, Ismail Sabri jadi Perdana Menteri, kena tipu. Nasib tak baik 26, bagi dekat Anwar. Najib kena lagi. UMNO macam-macam kena lagi. Saya rasa saya berlaku adil lah hari ni kalau nak cakap kita kena bagi peluang Dato' Zahid pula lah jadi Perdana Menteri. Kalau Anwar ni agak-agak tak boleh lagi orang percaya, rakyat percaya, saya tak percaya dah. Sebab itu bila dia kata dia nak buat reformasi, nak buat resolusi apa ni, poda lah. You can tell once lies, twice lies, three time lies, tapi you cannot buang. Contohnya, ini hari kita jadi kerajaan, esok turun harga. Dato' Sri Anwar, you baru cakap tahun 2022 lah. Yang lama-lama tu kita boleh lupakan. Baru-baru ni pun PRU 16 eh? 15 eh? 15. You cakap lagi lah. Yang ni Wan Hadi tak nak sebut ke? We are not stupid, you know. Saya bukan kata saya tak sabar, tapi saya ingat don't insult the intelligence of rakyat, don't insult the intelligence of ahli-ahli UMNO. Ahli UMNO ni bukan macam ahli UMNO dulu, totok, geng-geng, cash is king. Now, no. Kalau saya melihat, ada percanggahan, ada bengkang-bengkoknya perjuangan, saya akan sentuh. So, dalam kes ini, kenapa baru-baru ni baru nak sebut? Hari tu bukan main lagi, cakap macam-macam. Dan saya yakin, walaupun PMS dah bagi jaminan, tetap akan ada subsidi petrol dinaikkan, ditarik balik atau disasarkan. Okay? Kerana saya tak percaya. Ini adalah hela politik Sungai Bakap. Jadi kita tengok orang Sungai Bakap bijak atau tidak. Saya tak nak komen mana-mana. Dan saya bercakap ini jujur sebagai Ketua Penerangan Presiden Jasa. Dan saya bertanggungjawab tentang apa yang saya cakap. Susah orang nak percaya.